Tuhan beserta kita semua. Marilah kita buka dan baca Alkitab bersama-sama. Teks relungan hari ini diambil daripada surat Paulus kepada jemaah di Efesus, iaitu Efesus pasal 2 ayat 11 sehingga 12. Efesus pasal 2 ayat 11 sehingga 12. Demikian firman Tuhan. Hai kamu yang bukan orang Yahudi ingatlah akan keadaan kamu dahulu kamu disebut orang yang tidak bersunat oleh orang Yahudi yang menyebut diri mereka orang yang bersunat yaitu tanda yang dilakukan oleh manusia pada tubuh mereka Pada masa itu kamu tidak mengenal Kristus kamu orang asing yang tidak termasuk umat pilihan Allah kamu tidak mempunyai bahagian dalam perjanjian yang dibuat oleh Allah dengan umatnya berdasarkan janji-janjinya kepada mereka. Kamu hidup di dunia ini tanpa harapan dan tanpa Allah. Tetapi sekarang, kerana kamu hidup bersatu dengan Kristus Yesus, kamu yang dahulunya jauh daripada Allah telah didekatkan kepada Allah oleh kematian Kristus. Hal itu demikian kerana Kristus sendiri telah membawa kedamaian untuk kita dengan menjadikan orang Yahudi dan orang bukan Yahudi satu umat dengan kematiannya di kayu salib Kristus telah merobohkan tembok permusuhan yang memisahkan mereka Kristus memansuhkan semua perintah dan peraturan dalam Taurat supaya daripada dua kaum itu dia boleh menjadikan mereka satu umat yang baru yang hidup bersatu dengan dia. Dengan cara itu Kristus mendatangkan kedamaian. Dengan kematiannya di kayu salib, Kristus telah melenyapkan permusuhan mereka. Dengan salib itu, dia mempersatukan dua kaum itu dan memimpin mereka kembali kepada Allah. Demikianlah Kristus datang dan mengistiharkan berita baik tentang kedamaian itu kepada semua orang baik kepada orang bukan Yahudi yang dahulunya jauh daripada Allah mahupun kepada orang Yahudi yang dekat dengan Allah melalui Kristus kita semua orang Yahudi mahupun bukan Yahudi dapat datang ke hadirat Bapa dengan pertolongan Roh Allah yang satu oleh itu kamu orang bukan Yahudi bukan lagi orang asing ataupun pendatang sekarang kamu warga umat Allah dan anggota keluarga Allah. Kamu pun dibina di atas asas yang diletakkan oleh para rasul dan nabi dengan Kristus Yesus sebagai batu asasnya. Dialah yang menjadikan seluruh bangunan itu tersusun rapi dan meluaskannya sehingga menjadi rumah Allah yang dihaskan untuk Tuhan. Karena kamu hidup bersatu dengan Kristus, kamu juga dibina Bersama-sama semua orang lain menjadi sebuah tempat kediaman Allah. Disitulah Roh Allah tinggal. Demikianlah firman Tuhan. Jemaah Tuhan sekalian, tema renungan kita hari ini adalah "Tidak Seorang Pun Terasing Daripada Kasih Kristus". Apakah Anda hari ini merasakan diri Anda terpisah daripada kasih Tuhan dan gereja? Adakah anda hari ini merasakan ditinggalkan oleh kasih Tuhan dan gereja? Apakah anda hari ini merasa jauh daripada Tuhan dan gereja? Hal pertama yang kita perlu sedar adalah sebelum kita menerima Yesus sebagai juru selamat kita secara peribadi, anda dan saya adalah orang yang tidak ada pengharapan dalam hidup di dunia ini. Anda dan saya tidak kenal Allah Apalagi mahu memanggilnya Bapa Kehidupan kita sebelum kenal Allah Tritunggal Kita hidup tanpa tujuan hidup yang jelas Namun seperti kenyataan Paulus dalam ayat 13 Orang bukan Yahudi yang dahulunya jauh Telah didekatkan oleh kematian Yesus Kristus Oleh kerana itu Jemaah Tuhan sekalian ingatlah Kerana pengorbanan Yesus Kristus yang mati di kayu salib Anda dan saya dahulunya tidak ada berpengharapan, tidak kenal Allah, hidup tanpa tujuan dan jauh daripada hadirat Tuhan. Hari ini telah dianugerahkan hak untuk dapat bebas mendekati Allah yang berdaulat dan kudus serta dibenarkan memanggilnya Bapa Haleluya. Puji Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Hari ini kita kenal Allah. Hari ini kita tahu tujuan hidup kita adalah mahu mencapai hidup kekal bersama Kristus dalam kerajaan Allah suatu masa nanti. Selain itu, kematian Yesus Kristus juga mencetuskan damai yang mendamaikan hubungan kita dengan Allah dan mempersatukan jemaah Tuhan sebagai satu tubuh Kristus. Sekiranya kita menjadi jauh dan rasa ditinggalkan oleh Tuhan dan gereja kerana perselisihan pendapat sesama jemaah atau pergaduhan yang lampau ataupun oleh mentaliti jahat manusiawi seperti iri hati, dengki, ego, pentingkan diri sendiri dan sebagainya. Hari ini, marilah kita kembali ke jalan Tuhan. Ingatlah, kerana kematian Kristus melalui roh kudus kita semua dipersatukan dengan Allah dan sesama manusia. Serta kita juga adalah satu sebagai keluarga Allah di dunia ini. Amin. Kerana kematian Kristus kita semua telah dibangunkan menjadi bait Allah yang kudus dengan Yesus Kristus sebagai batu asas kita. Oleh itu, kesimpulannya jika anda berasa jauh dan ditinggalkan oleh gereja hari ini, sedarlah bukan Tuhan dan gereja yang menjauhi anda, tetapi andalah yang menjauhi Tuhan dan gereja dengan alasan-alasan yang anda ciptakan sendiri. Jangan beralasan lagi. Marilah kembali kepada Tuhan dan gerejanya. Jangan ciptakan perpisahan dan perpecahan yang lain lagi marilah Kembali dalam kesatuan dan perdamaian yang Tuhan ciptakan melalui kematian-Nya di kayu salib. Darah Kristuslah yang telah menyelamatkan kita, yang telah mempersatukan dan mendamaikan kita. Oleh itu, berhentilah membangun tembok atau jurang pemisah antara satu dengan yang lain. Berhentilah berpuak-puak atau mengelompokkan kelompok tertentu hanya kerana mereka berbeza dengan kita. Berhentilah menciptakan dan memperburukkan lagi permusuhan dalam jemaah dan masyarakat kita hari ini. Akhirilah semua itu hari ini. Kita memang tidak mungkin menghilangkan perbezaan itu tetapi positiflah. Biarlah perbezaan itu menjadi pelengkap kehidupan kita untuk saling membina hidup dalam Tuhan dan bukan untuk menjatuhkan atau memecah belahkan tubuh Kristus. Tidak seorang pun terasing daripada kasih Kristus. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur. Renungan hari ini menyedarkan kami bahwa kami semua berharga di mata Tuhan. Dan oleh itu Tuhan, hari ini biarlah kami semakin mahu menjadi seperti Kristus mencari orang untuk mereka dapat mendekat kepada engkau ya Tuhan dan biarlah kesaksian kami hari ini dapat mencetuskan kesedaran baik untuk kami sendiri ataupun orang lain bahawa Tuhan Yesus yang telah mati di kayu salib telah membawa kemerdekaan kepada kami telah membawa kami kepada kesatuan telah membawa kami kepada kedamaian Terima kasih Tuhan Yesus Kristus untuk kematianmu di salib yang telah menyedarkan kami bahawa semua orang berharga di mata Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami syukur dan berdoa. Amin.